Oke, selamat petang, salam sejahtera dan salam hormat. Saya pada petang ini mengisar beras lela sama beras berio. Aku akan mengisar untuk jadikan tepung untuk membuat kue penganan sama pisang utel. Ini aku start mula mengisar. Guys, let's go. Mengisar sini, mengisar. Tepungnya sudah kandi ayak lagi. Ini kisar lagi, sambung lagi kisar sampai habis, sampai 3 kali kisar. Ini baru kali ini yang kali pertama sampai 3 kali kisar nih supaya kisar dulu sampai ya menjadi tepung. Di blender lah. Kisar. Biang ini blender lama sudah nih. Pastor dia bes. Ini belum lagi nih di ayak dulu. Di ayak. Nah, ini beras dulu diayak, di blender berasnya habis di blender ya sampai 3 kali nih. Ini baru kali. Sekali ya. Penunggang basikal hendaklah mematuhi peraturan jalan raya di bawah Peraturan Basikal 2006 yang menyatakan seperti berikut. Peraturan 4. Penunggang basikal tidak dibenarkan membawa penumpang jika luka bentuk basikal adalah untuk seorang penunggang sahaja. Peraturan 5. Penunggang basikal hendaklah memberi isyarat apabila hendak membelok ke kanan, kiri, perlahan dan berhenti. Peraturan 7. Dilarang menunggang basikal secara beriringan dengan penunggang basikal lain. Peraturan 8. Penunggang basikal hendaklah menggunakan sebelah kiri jalan raya dan tidak menghalang kenderaan-kenderaan lain sedang dipandang. Peraturan 11. Penunggang basikal hendaklah memasang lampu di waktu malam, cahaya putih di hadapan dan cahaya merah di belakang. Peraturan 14. Penunggang basikal hendaklah menggunakan helmet, topi keledar pelindung, sama-sama berwaspada di jalan raya. Pesanan ini dibawakan oleh Radio Television Brunei. Aku sedang menayangkan. Sini siapkan nih 4 menit. Ini beras jadikan tepung beras jadinya. Ini beras lela. Di malam aku merendam beras lela hari ini, apapun posisi kita hari ini, pasti ada kisah tersendiri tentang perjalanan hidup yang pernah kita lalui. Susah senang, bahagia menderita, semua itu akan menjadi ukiran cerita tentang masa kehidupan kita di dunia. Inilah sebuah kisah perjalanan hidup Awang Haji Sahari yang merupakan orang kelainan upaya sejak kecil lagi dan mengharungi cabaran untuk proses penyembuhannya. Tahun 59 waktu itu tidak ada klinik-klinik di kampung-kampung, ada usaha-usaha dibuat dan nampaknya tidak ada kejayaan.
itu kedua orang tua saya membawa saya ke hospital. Pada masa itu hospital umum, maka doktor pada masa itu mengesahkan bahawa saya mengidap sakit polio. Jadi saya dibawa balik kampung sebagai anak-anak yang lain 5 ke 6 tahun barulah kita perkembangan fizikal tidak seperti anak-anak yang lain. Saya tidak dapat jalan seperti orang biasa. Saya hanya bergerak dengan cara merangkak pada masa itu, dan masa berlalu, saya adik-adik saya pergi ke sekolah, dan saya berasa masa itu macam sedih kali kenapa malah adik-adik saya dihantar ke sekolah. Kalau mau ke sekolah selalu saya adukan kepada ibu saya. Saya kata saya tidak pergi ke sekolah, menyusahkan pada masa itu. Haji Sahari ketika itu hanya berperanan menjaga adik-adiknya, mengerjakan kerja rumah sehingga usianya 16 tahun. Namun hati dan niatnya untuk belajar ke sekolah tidak pernah luntur. Oleh kerana itulah saya berkongsi ilmu dengan sepupu-sepupu saya. Bila sepupu saya balik dari sekolah, mereka bacakan buku-buku cerita, saya semua berminat, dan secara tidak langsung dengan objek-objek yang diperlihatkan dengan cara bacaan, alhamdulillah tanpa berguru saya dapat membaca, belum lagi menulis. Saya juga tidak menyadari kebolehan itu, cuma bila saya menyadari saja apabila abang-abang saya yang tinggal di asrama menulis surat ke kampung, dan apabila ada surat-surat di pihak kerajaan kepada orang-orang kampung, saya dapat baca, dan saya yakin rupanya saya sudah boleh membaca. Pada masa tersebut, mereka mengalami kesulitan dari segi kewangan. Ayahnya seorang pekerja buruh yang perlu menafkahi isteri dan anak-anaknya seramai 10 orang. Sebagai sampingan, ayah dan ibunya bekerja sambilan sebagai petani di sebelah petang. Keadaan ini berlerutan, dan sehingga saya terfikir saya ini seolah-olahnya membebankan keluarga. Saya tidak dapat buat apa-apa kerja, cuma kerja saya hanyalah memasak, mengemas rumah, memelihara adik-adik, mengasuh katakan orang-orang. Niat saya untuk bersekolah, masih semangat untuk bersekolah, masih pokok-pokok dan masih saya tanya. Jawapan yang diberikan, saya kata cukuplah dengan semua orang adik-beradik, dan ia tidak mampu lagi kalau saya diantar ke sekolah untuk belajar. Dalam hati saya itu hampa dan menangis, sebab kadang-kadang dalam keadaan keluarga butuh, ada sesuatu yang kadang-kadang kita rasa terasing, kita rasa tersedih, kita rasa tertekan. Umpamanya bila ada beradik, kadang-kadang kita sikit orang-orang autism agak sensitif, mudah terasa. Saya itu macam terasing, tapi mungkin tidak, tapi cuma perasaan saya barangkali terbawa. Adalah pemikiran saya macam seolah-olah diberi ilham. Saya menulis surat kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat. Saya belum dengan kementerian, saya nak memohon bantuan bulanan pada masa itu kurang RM15 sebulan bagi orang kelana upaya dan orang-orang tua. Mereka menerimalah, sebab saya tidak ada masalah untuk saya menerima bantuan bulanan, tapi dengan syarat saya mesti ada pengesahan pihak doktor. Saya pun membawa saya lah ke hospital untuk saya betul. Sebenarnya banyak kisah yang dilaluinya. Pihak doktor masih menawarkan rawatan melalui pembedahan untuk membuang kedua belah kakinya untuk menggunakan kaki palsu. Tetapi tidak dipersetujui, sehinggakan beliau mengambil keputusan untuk pergi ke hospital bersendirian menjalani rawatan. Saya dijumpakan dengan mendiam Harris. Dia berjanji tidak akan memotong kaki saya, tapi dia berusaha untuk memulihkan. Saya terus lagi balik kampung kita hampir 2 minggu. Saya salankan kaki yang satu ini banyak dalam 3 bulan. Setelah selesai tempoh rawatan, beliau dihantar untuk menjalani pemulihan di bahagian pemulihan anggota. Itulah kali pertama beliau menjejak kaki. Walaupun terasa sakit, semangatnya untuk berpijak dengan kaki sendiri tetap kuat. Sehinggalah ke tempoh 4 bulan, akhirnya beliau dapat berjalan dengan bantuan 2 tongkat. Dengan keadaan yang serba kekurangan, iaitu masalah kewangan, menjadi sebuah kesulitannya lagi. Ibu bapanya tidak dapat membelanjakan keperluannya sehingga memaksakan dia hidup berdikari sendiri ketika itu. Alhamdulillah ditakdirkan pada masa itu di kampung ada dibuka kelas dewasa. Matlamatnya adalah untuk meningkatkan
pembelajaran kepada mereka yang terkandas dalam persekolahan yang sudah bekerja. Jadi saya ikutlah dan saya masuk setelah saya di beberapa kali posisi saya standar ada lagi kesenangan saya untuk peringkat kelas sekaligus. Jadi saya memperingkatkan diri sekali lagi menulis surat kepada Jabatan Pendidikan Masyarakat memohon bantuan supaya saya dapat bersekolah di sekolah kerjaan. Alhamdulillah diberikan respon walaupun banyak cabaran. Besoknya sudah ada jawaban dan pihak Dewan Pendidikan ada orangnya, alhamdulillah saya lupa namanya, orangnya sangat baik, mudah-mudahan dirahmati Allah. Dia datang ke rumah berjalan kaki memberitahu gembira saya bahwa saya sudah diuruskan dan dapat bersekolah diterima bersekolah di sekolah menengah berhasil tutup. Cuma saja masalah saya masa itu ialah macam mana akan dapatkan mesin untuk membuat uniform sekolah dan membalik beg juga, membalik kasut lagi. Orang akan membawa saya, alhamdulillah lebih juga itu saya dan mengajar di berhasil. Itu saya tu menunggu di cerita. Saya ceritakan katanya dengan tak dengan khawatir mungkin diberi tempoh sebulan 2 bulan dan dia terus boleh bersekolah. Katanya buktikan nanti dan kamu boleh belajar, boleh pandai sebanding dengan yang lain. Allah Maha Kaya. Setiap kali peperiksaan paling jatuh saya top 3 selalunya berada di saya hanya fokus penuntut ilmu dan dia fokus pada lain. Segala cakap cikgu, segala semua pengajaran cikgu itu tidak melantun arah lain, benar-benar meresap dan masuk di kepala saya. Otak saya belum lagi diserang oleh beres-beres yang lebih bagus. Pakai allowance yang RM15. Bulan ini untuk beli baju, bulan depan untuk beli seluar, bulan depan lagi beli televisi, bulan depan lagi beli kasut. 5 bulan baru saya pulih uniform. Keperluan lain, sabun mandi, Colgate, selalunya saya tidak ada. Kalau ada pun sampai 3 bulan baru saya terbalik. Sebagai penggantinya kalau saya Colgate pakai sabun lah, padar Yolidah. Tahun demi tahun menjalani pembelajaran di sekolah, beliau sampai ke peringkat universiti sehinggalah bergelar seorang guru. Selain itu, beliau berbakat dalam bidang penulisan, pidato dan syarahan dan pernah dinobatkan sebagai pembahas dan pidato yang terbaik seluruh negara dan pernah mewakili negara Brunei Darussalam dalam acara sukan renang di negara Jepun. Pada akhirnya saya sedar, adalah Allah sudah takdirkan. Alhamdulillah ada kemajuan, student saya baik-baik, yang dah baik jadi baik, yang banyak masalah disiplin jadi baik. Semuanya. Biasanya saya yang diserahkan kelas-kelas yang paling susah diurus. Tapi alhamdulillah paling 3 bulan jadi kawan dan baik. Dalam hidup kita hendaklah melengkapkan diri dengan ilmu. Dengan ilmu saja derajat dan kedudukan kita akan dipandang. Dan kepada para ibu bapa di sana, sekiranya ada mereka anak-anak yang OTI yang bersegi kebolehannya ada, nyata potensinya ada, berilah sokongan bantuan sedapat mungkin, jangan berasa kecewa. InsyaAllah mereka juga akan dapat meraih kejayaan cemerlang. Dan kepada wakil yang jangan putus asa dan jangan menganggap hanya berharap kelas daerah, berusaha untuk sama-sama menjadi semakin untuk semerintah dan golongan masyarakat yang lain. Inilah jurnal kehidupannya. Dugaan yang berat banyak mengajar beliau erti kehidupan dan menghargai diri sendiri serta mensyukuri apapun yang diberikan oleh Maha Pencipta. Ini tinggal sikit, boleh nak mesin terus. Teruskan saja National Mesin terus. Mesin lagi. Mesin. Mesin lagi. Sekaligus di mesin las. Pengubisan ini harus dicampur. Nah, tangan harus dicampur. Mesin taruh selang-alang. Pengubisan dan kita tingkat lagi. Kita sampai 4 kali.
Tarus sampainya dan lagi ada yang bintil-bintil, ada yang macam beras lah, tepung lah jadi tepung usor biar nggak kecil-kecil. Tadi lihat dulu kalau bolehlah dicampur, terus dicampur. Ini kan ya sudah halus, bolehlah campur terus. Beginilah ya sampai habis. Lada matahari boleh dicampur terus. Lada matahari sedikit lah, bolehlah. Mataharinya bolehlah dijamur terus pada matahari untuknya supaya tahan lama disimpan, supaya tidak supaya dia tidak macam ada bulat lah tepung supaya tidak bau macam mana bau tepungnya. Dijamur dulu, lerai dulu, karena ini nipis, lerai tadi, sudah, lerai begini, nipiskan jamur di tempat matahari yang paling kuat mataharinya panas, bolehlah diteruskan di jamur. Matahari ada sudah, terus dijamur. Ini dijamur lah. Nih, mari kita jamur tepung di sini tepungnya. Nih, mari kita menjamur. Jamur dulu, matahari sudah ada.